Salam dan selamat pagi. Berita Pagi Sarawak bersiaran dari Studio HD Kuching bersama saya, Buma Win, dalam berita edisi Jumaat 10 April. Kita mulakan berita pagi dengan perkembangan ini. Pelbagai peralatan pelindungan diri PPE bernilai RM60 juta ringgit untuk kegunaan barisan hadapan yang bertugas bagi membendung penularan wabak COVID-19 tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching petang semalam. Penerbangan membawa PPE seberat 50 tan metrik itu di dari Shanghai, China disambung Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. PPE itu termasuk 50,000 pasang gaun pelindung, 900,000 keping topeng muka, 50,000 set pelindung muka, 50,000 unit gagal perubatan, 50,000 keping pelindung kasut dan 50,000 unit respirator N95. Bercakap kepada media, Datuk Abdul Karim berkata, Bantuan PPE ini memberi sedikit kelegaan kepada petugas barisan harapan perubatan yang berdepan dengan risiko jangkitan COVID-19. PPE ini akan diagihkan kepada 36 hospital seluruh negeri secepat mungkin. Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak dalam kenyataannya merakamkan penghargaan kepada kerajaan Sarawak dalam menyumbangkan PPE bagi memastikan jangkitan COVID-19 dapat diputuskan dalam kadar segera. Dalam pada itu, Datuk Abdul Karim yang juga timbalan pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri percaya tempuh perintah kawalan pergerakan PKP wajar dilanjutkan selepas 14 April ini bagi menghentikan penularan COVID-19. Tapi dengan kelonggaran-kelonggaran uh, tertentu untuk uh, pelbagai jenis uh, bisnes dan sebagainya lah mesti ada kelonggaran. Jelasnya walaupun kadar jangkitan di negeri ini mendata sejak minggu lepas, namun ia tidak memberi jaminan bebas daripada COVID-19. Hospital Miri kini boleh menjalankan ujian bagi pengesanan awal virus COVID-19 dengan adanya mesin polymerase chain reaction PCR yang disumbangkan syarikat kumpulan Sambling. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin dalam kenyataannya berkata sumbangan mesin PCR serta barangan perubatan lain berjumlah lebih rm ringgit. Datuk Lee yang juga bertanggungjawab bagi jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian Miri menjelaskan syarikat berkenaan juga telah menanggung sepenuhnya kos pengubahsuaian makmal hospital Miri kepada sebuah makmal molekular hospital Miri. Makmal berkenaan mempunyai kapasiti melakukan ujian PCR dan dijangka siap dalam masa dua minggu. Dengan adanya kemudahan makmal dan mesin PCR tersebut, Hospital Miri kini boleh menjalankan ujian bagi pengesanan awal virus COVID-19 selain mendapat keputusan dengan pantas dan seterusnya mengambil tindakan segera agar pandemik COVID-19 tidak merebak. Datuk Lee menzahirkan rasa syukur kerana lebih banyak syarikat swasta tampil bekerjasama dan memberi sokongan kepada kerajaan Sarawak dan juga jawatan kuasa pengurusan Urusan Bencana Negeri Sarawak untuk bersama-sama memerangi pandemik COVID-19. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Samling, Lawrence Chia memberitahu sumbangan berkenaan sebahagian daripada solidariti untuk memerangi wabak COVID-19. Selain Hospital Miri, syarikat berkenaan juga akan memberi sumbangan kepada hospital umum di Bintulu, Serike, Lawas dan Klinik Kerajaan yang berdekatan. Kira-kira 4,000 bungkus bekalan makanan telah dan akan diagihkan kepada 4,061 keluarga di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Angkelili. Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Datuk Francis Hardin Holis berkata, kira-kira 50 kenderaan termasuk lori Angkatan Tentera, Angkatan Pertahanan Awam, Jabatan Kebajikan serta penduduk setempat terlibat dalam operasi penghantaran tersebut. Jelasnya dua buah helikopter juga akan diguna bagi penghantaran ke kawasan pedalaman yang sukar diakses. Empat buah rumah panjang dan dengan isi rumah 83, 83 family. Dan kepada kawasan Keranggas, dua buah rumah panjang dengan isi rumah 29. Kepada kawasan Bergantung, sebuah rumah panjang dan 20 keluarga atau 20 KIR. Beliau ditemui media selepas mempengerusikan mesyuarat pengagihan bekalan makanan bagi Dun Angkelili di Angkelili. Menurutnya proses pengagihan bekalan makanan itu dijangka dapat diselesaikan ahad ini. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Francis berharap pembukaan pusat kuarantin sementara COVID-19 di Pusat Hikmat Dun Batang Ai dan di rumah rehat kerajaan di Angkelili tidak lagi dipolitikkan oleh pihak tertentu. Jadi tindakan ini ialah untuk seluruh negeri Sarawak untuk kita untuk kita menghentikan atau matikan penularan virus COVID-19 ini. Beliau yang juga kecewa dituduh membawa virus yang boleh membawa maut itu ke daerah Lubuk Antu yang ketika ini bebas dari wabak COVID-19. Di bahagian Sri Aman, empat pusat kuarantin sementara telah dibuka iaitu di Rumah Rehat Kerajaan Sri Aman, Rumah Rehat Kerajaan Angka Lili, Asrama Pelatih Jururawat Masyarakat Bahagian Sri Aman dan Pusat Khidmat Dun Batang Air. Satu lagi pusat kuarantin sementara dijangka akan dibuka minggu depan iaitu di Asrama Pelatih Pegawai Perubatan, Bahagian Sri Aman di Jalan Sabu. Sejumlah 1,019 bekalan keperluan diagihkan kepada 10 buah kampung di daerah Asajaya bermula semalam dengan kerjasama Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM dan Pejabat Daerah Asajaya. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Asajaya, Leftenan Syarul Azizi berkata, antara kampung yang terlibat ialah Kampung Sri Tajau, Tambirat, China, Tanjung Apong dan Kampung Lubuk Kura. Bercakap kepada pemerintah RTM, Lieutenant Syarul berkata hari ini pengagihan barang keperluan tersebut diteruskan ke tiga buah kampung iaitu Kampung Moyan Ledang, Kampung Rebak dan Kampung Sebadi Matang. Sementara itu, sebanyak 571 pek bantuan bekalan makanan telah diagihkan di kawasan Parlimen Kapit dan kawasan Dewan Dengan Negeri Pelagus melibatkan 21 buah rumah panjang. Ali Parlimen Kapit, Datuk Alexander Nanta Linggi dalam catatan di Facebooknya memberitahu agihan bantuan bekalan makanan tersebut merupakan sumbangan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sarawak. Pengagihan bantuan bekalan makanan itu turut dibantu jawatankuasa pengurusan bencana bahagian dan pusat khidmat wakil rakyat Plagus dan Parlimen Kapit. Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS menyerahkan bantuan keperluan khas kepada 150 penerima bagi mukim Masjid Al-Takwa, Kampung Pinang Jawa, Digitak, Kuching. Bantuan tersebut merupakan hasil sumbangan daripada orang ramai, individu dan badan korporat kepada penduduk di mukim berkenaan. Pengarah Jais Haji Khalidi Ibrahim berkata daripada jumlah itu 120 orang merupakan penerima yang dipilih oleh wakil dari tiga masjid dan 10 surau di bawah Mukim Pinang Jawa. Manakala selebihnya adalah individu yang memohon terus daripada Jais untuk barangan keperluan asas seperti beras, telur, gula, tepung dan beberapa makanan kering lain. Haji Khalidi menyatakan demikian selepas majlis penyampaian sumbangan kepada wakil penerima bantuan di Masjid Al-Taqwa Kampung Pinang Jawa di Gitak Kuching. Sementara itu, pegawai agama Islam bahagian Kuching Ramzan Ambi berkata Jais mengalu-alukan sumbangan dalam bentuk barangan keperluan dan wang tunai yang boleh disalurkan terus kepada 27 pusat mukim yang terdekat di Kuching. Jelasnya, enam mukim aktif di Kuching adalah di Kampung Pinang Jawa, Semariang, Astana, BDC, Lunduk dan Bau. Jabatan Pertanian Bahagian Batong dengan kerjasama Pertubuhan Peladang Kawasan PPK sedia membantu petani yang berdepan kesukaran menjual produk pertanian mereka sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan PKP. Pegawai Pertanian Bahagian Batong Petrus Kam berkata, kedua-dua agensi pertanian itu membeli hasil pertanian jika berlaku lambakan melebihi 100 kg dan nilai lebih RM500. Jelasnya terdapat sesetengah petani sukar untuk menjual produk sepanjang tempoh PKP kerana pergerakan mereka agak terbatas. Ini ditambah lagi bilangan pelanggan yang jauh berkurangan. Bila produk pertanian satu jenis pertanian yang berada lebih daripada 1 kilo ke atas dan juga nilai lambakan tersebut bernilai RM500, kita akan bekerjasama dengan pihak PPK untuk membeli lambakan tersebut. Ya, Di sini dengan harapan kita akan dapat membantu para-para petani membeli produk-produk pertanian yang mereka tidak dapat pasarkan. Bercakap kepada pemberita RTM di pejabatnya, Petrus menasihatkan petani untuk meneruskan rutin harian serta tidak mengabaikan ladang ataupun kebun mereka. Malah mereka digalak untuk melipat gandakan hasil bagi menampung keperluan makanan negara. Mayat bangsa yang dikuatiri lemas selepas perahu dinaikinya karam ketika dalam perjalanan pulang selepas menghantar bekalan makanan ke rumah panjang di Sungai Nilau, Ulu Julau berjaya ditemukan petang semalam. Ketua Polis Daerah Julau, DSP Ismuni Umar berkata, mayat Mazian Seliong, 35 tahun, ditemui penduduk kampung yang terlibat dalam operasi mencari dan menyelamat di Lubuk Dabai, Sungai Ensiring pada jam 2.15 petang. Bercakap kepada pemberita RTM ketika dihubungi, DSP Ismuni berkata dalam kejadian yang berlaku pada pukul 5 petang selasa lepas, bot yang dinaiki mangsa bersama dua rakannya, Karam, berhampiran nangas senyuru di Ulu Insiring, Julau. Dua lagi rakan mangsa yang bersamanya di dalam bot berkenaan berjaya menyelamatkan diri dengan berenang ke tebing sungai. Mangsa merupakan petugas yang menyertai misi mengedarkan bantuan makanan ke rumah panjang di kawasan Sungai Insiring. Baik saudara, sekian perkembangan berita pagi Sarawak. Teruskan kesetiaan anda bersama kami, jenama media paling dipercayai di Malaysia. Saya Bumawin, salam hormat dan jumpa lagi.